Hai, kembali kita dalam Dapur Aisyah. Hari ini akan nak ajar masak kailan ikan masin. Jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Satu ikat kailan dengan sebatang cili merah. Dua-dua akak dah basuh dan dah potong . Ikan masin sikit je dalam dua sudu macam tu. Tiga ulas bawang putih dan satu ulas bawang merah. Dua-dua akak dah rincih halus. Satu sudu kecil sos tiram. Okey, panaskan minyak dan goreng ikan masin tadi. Actually, ikan masin ni akak beli dia memang dah siap goreng tau. Akak beli kat NSK. Nama dia ikan kering malung. Dia memang dah siap goreng. So, akak macam panas-panaskan je lah sikit. Agak-agak dah macam garing tu, akak ketepikan dan masukkan bawang merah dan bawang putih. Tumis sampai wangi. Sentiasa kacau, kita tak nak bawang hangit. Bila dah garing, boleh masukkan satu sudu kecil sos tiram tadi. Masak ni tak perlu pakai garam lagi sebab dah masin ikan masin tu kan. So, tambah sedikit saja sos tiram untuk naikkan perasa. Selepas tu, kita masukkan sayur. Gaul bagi sebati. Dan masak sampai sayur masak. Kacau dia supaya semua sayur diselaputi dengan ikan masin tadi. Dah siap. Bila dah masak, boleh sedia dihidang. Cubalah, nanti dah cuba komen tau kat bawah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Bye korang.